Hai, Assalamualaikum. Saya Akizu Kifli, Gegegege Gaming. So, untuk video kita kali ni, kita nak video call Pomni dan rakan-rakan dia. Weh, kita masuk kat mana ni? Oh, hai Pomni. Eh, dia ambil gambar kita ke apa? Hai. Oh, dia lambai kat kita. Lambailah kat dia. So, yang baru masuk, jangan lupa tu like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. And kita nak tengok game ni sebenarnya kita cuma video call dia sahaja and kita tengok apa yang dia buat, okay? So sekarang ni, dia dari tempat circus kot. Lepas tu dia pergi keluar. Eh, Pomni pandanglah sini. Dia rah. Dia nak takutkan kita ke apa ni? Oh, kenapa Pomni? Pomni sihat ke tidak? Oh, so dia pergi dekat komputer. Dia giling-giling kepala. Lepas tu, dia mengamuk. Rah! Kenapa tak berfungsi? Apa hal kau terkejutkan orang macam ni? La ilaha illallah. So, kita boleh telefon banyak lagi orang, weh. Kita nak telefon siapa, eh? Banyak betul lah kita boleh telefon ni. So, ini nombor telefon. 999. Hello, polis. Tak. So, kita nak telefon siapa, eh? Nombor telefon Akil 017-580-5276-59-56-987-45. Memang korang takkan dapat nombor Akil Zulkifli, ya. Nombor Akil tu privacy, adik-adik semua. Budak datang jumpa Abang Akil, saya nak nombor telefon. Tak boleh. Nombor telefon tu Abang Akil je seorang dengan family-family sahaja. Minta maaf sangat-sangat, ya. So next, kita nak call siapa ni? Kita telefon. Yang ni kena bayar ke? Nak telefon Jax kena bayar lah. Okay, kita telefon yang free dulu. Smooth Cat. Kita call dia jap. Smooth Cat. Hai Smooth. Dia jawab tak? Ke dia tengah tidur? Jawab lah. Saya nak telefon Smooth Cat ni. Tak ada jawab lah. No answer. Aduh. Kita cuba call lagi sekali ke nak message dia? Cakap. Ni Aki message Pomni lah. Hai. Sekejap eh. Hai Pomni. Sehat ke? Dia kata why can't I remember my name? Dia tak boleh ingat nama dia. Please help me out. Nak tolong apa? Hai. Kenapa? I will wake up soon. Loh, pelik-pelik je. Pelik-pelik je lah kau ni. Okay, keluar. So, kita call Smooth Cat lagi sekali. Mana tahu dia jawab telefon kita kali ni. Ni kita nak call-call sahaja, ya? Cepatlah jawab telefon. Saya nak cakap dengan awak. Takkan tak boleh, Smooth Cat. Tak apa. Dia tak nak, kita call orang lain. Kita call Sheriff. Sheriff ni aku tak tahu patung apa. Tapi macam menyeramkan je patung ni kan. Sheriff tu dia macam gigi dia besar. Dia jawab telefon. Kat mana ni? Itu dia. Oh, dia main gelongso. Asal pandang ke sini. Janganlah pandang sini. Jangan datang kat saya, ya. Apa benda ni? Hai. Janganlah datang macam tu kat saya. Saya takutlah. Awak jangan takutkan saya, ya. Saya ni Akin Suki Fli Gaming. Dia dah hilang. Dia ni kejap ada, kejap tak ada. Betul. Okey, dia pergi dekat tempat belajar. Dia nak belajar apa? Pandanglah sini. Nak tengok awak senyum. Pandanglah sini. Janganlah malu-malu. Nak tengok awak punya senyuman yang cantik. Dia datang. Tak nak. Saya tak nak awak senyum. Sorry. Janganlah datang sini. Tak ada. Akhir kata jangan datang sini. So, dia tak datang. Bye-bye. Dia baiklah rupanya. Dia tak adalah jahat mana pun. Dia sebenarnya baik. Kan? Betul tak? Awak baik je. Betul tak? Tiba-tiba dia dekat meja sekolah.
Dia cerita dia macam mana sekarang ni? Sekarang dia dekat meja sekolah. Dia tengah study ke buat kerja sekolah? Korang dah siap kerja sekolah ke belum? Okey, lepas tu dia nak cuba keluar dari tempat ni. Lepas tu Hakim pun kata, oi, jangan nak keluar. Jangan keluar malam-malam. Tak baik. Nanti dia marah Hakim. Hey, saya katakan tak. Alamak, kita dekat tempat mana pula ni kejap lagi? Oh, okey, kita tengok dekat bahagian. Eh, dekat kantin. Oh, dia nak pergi makan kot. Dia ke sana ke sini, ke sana ke sini. Dia mencari makanan. Ah! Eh, ya Allah. Weh, Hakim terkejut. Korang terkejut tak? Korang. Hakim terkejut lah. Ya Allah ya Tuhan. Bukan main-main eh. Hakim terkebelakang tiba-tiba. Rasanya setiap kali kita call, dia akan takutkan kita lah. Macam si Pomni ni pun terkejutkan kita. Ish. Okay. Next, kita nak call yang percuma saja. Kita call... Tak nak lah call Sheriff lagi. Call X. Okay? Hi X. X ni komputer. Okay? Pada suatu hari... X. Dia komputer. Yang ni skibidi... Skibidi toilet tu ke apa? Skibidi pop-up. When will I get out of here? Dia nak keluar dari sini? Dia nak keluar ke? Tapi dia terperangkap dekat tempat mana ya? Hai, mana dah sini? Kenapa TV? Dia TV man eh? TV man yang skibidi. Skibidi toilet tu kan? So dia terperangkap dekat satu tempat macam satu kampung ni kan? Tapi dia ke mana? Oh, kat sini. Tapi dia tengah marah ni Hakim rasa. Sebab dia nak keluar dari tempat ni and tak dapat keluar. Kan? Betul tak? Awak geram sangat tak dapat keluar dari sini. Kenapa awak geram sangat? Cubalah bawa bertendang. Okay, so dia memang sengaja tunjuk-tunjuk macam ni. Dia mesti ada benda. Kepala dia ke kiri, ke kanan. Kau jangan nak terkejutkan orang macam si Pomni tadi. Okay, Hakim rasa ada masa dia akan terkejutkan kita. So kita kena get ready, jangan terkejut. Okay, so korang ready, jangan terkejut eh. Dia tengah tekan-tekan tu, dia nak keluar dari sini. Allahuakbar. Hakim terkejut. Hakim cuba menahan. Hakim tahu dia nak terkejutkan Hakim. Tapi tak apa, kita cuba call. Hakim call siapa? Call Line. Oh, Line. Hai Line. Line, oh Line. Kenapa engkau Line? Macam mana aku tak Line? No answer pula. Line tak nak jawab telefon saya ya. Hakim nak cuba beli satu lah eh. Hakim beli ni. Hakim nak telefon Jax. Nak. Duit Hakim kan banyak berkepuk-kepuk. Hakim belilah 69 Robux. So kita cuba call Jax. Okay. Jax, saya dah beli awak. So marilah FaceTime dengan saya. Call lah saya. Saya nak telefon dengan awak. Boleh kan Jax? Boleh lah Jax. Jax jawab telefon kita. Hai Jax. Mana Jax? Oh hai. Comelnya. Gigi kuning. Tak gosok gigi ke apa? Okay. So Jax nak buat apa kali ni? Jax jangan takutkan saya je. Saya bayar mahal-mahal. Bukan untuk Jax terkejutkan saya. So Jax dia nak main permainan ini. Dekat circus. Dia kan circus-circus tak habis-habis. So dia nak main macam fun fair lah kat sini. Okay. Jax. Pandanglah sini. Janganlah pandang belakang. Jangan malu-malu. Alah bucuk-bucuk. Alah bucuk-bucuk. Jax. Cubalah kau pandang sini. Jax. Janganlah. Dia pandang kita. Hai. Ambil gambar. Kecekek. Okay, ambil gambar dia. Okay. So, dia nak buat apa je? Dia panjat dekat atas tempat fanfare tu. Dia tengah gelak. Tapi kenapa dia main dekat atas? Bukan main dekat bawah ke kena pakai? Bahaya main kat situ. Hey, Jax. Kau ke mana Jax? Jax dia pergi dekat bahagian pintu. Jangan nak keluar eh. Orang beli mahal-mahal. Pakai robak. Dia hilang. Pintu apa tu? Pintu Doraemon ke? Dia terus pintu Doraemon. Terus pergi ke tempat fanfare ni. Okay, cepatlah main. Saya nak tengok awak main. Cepat. Cepatlah. Orang nak tengok awak ni main. Cepat main. Dia terkejutkan Hakim.
Woi, Aki nak message dia dah. Woi, kau terkejutkan aku. Nah, woi, kau terkejutkan Akil. Hai, kau ni kemain. Whoever made this place? Eh, hello, dah buat orang tak mengaku je. Eh. Okay. Yes. Dah lah. Why? Tak nak kawan. Tak nak kawan. Lepas tu dia cakap the exit doesn't exist. Hala. So Aki tak faham game ni game apa sebenarnya. Tapi korang suka tak kita video call dia? Aki suka sangat call dia. So Jax ni, dia macam terperangkap dalam dunia kot. Aki tak tahu. Yang penting setiap kali kita call, dia terkejut dengan kita. So, terima kasih semua tag video kita kali ni. Yeay! Korang nak tak Aki call lagi yang lain-lain? Kalau nak, komen part 2, okay? Komen nak. Nanti Aki akan buat lagi. So, macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Tolong like and subscribe, okay? Bye-bye. Bye. Jangan terkejutkan orang, eh?